Okey korang, jangan lupa korang pergi ke Pakcik Gaming dan berikan Pakcik Karisma. Pakcik akan review akaun korang. Ha, ni yang pertama Pakcik Mr. Yin. Wow, main apa ni? Ha, Pakcik nak tengok lah. Dia hide dia punya history. Pergilah tempat lain. Janganlah hide dia, oi. So, kita pergi yang kedua lah. Yang bagi Pakcik Karisma, iaitu Eros. Eros ni pula. Ha, macam mana Eros ni? Sama juga, tak adanya nak tunjukkan histeris dia. Kita pergi yang ketiga lah, Koyo ni ha. Tengok dia main apa ni. Harap-harap ni taklah hide. Lah hide juga. Hai, ketiga-tiga hide. Yang keempat mari kita tengok. Yang bagi Karisma kat pakcik keempat, Danish. Harap-harap Danish okey lah. Kita tengok histeris dia. Lah hide juga. Jadinya kesemua empat-empat dah kenapa nak hide profile. Macam mana pakcik nak review akaun korang?